apa hukum memberi daging kurban kepada orang kafir atau jamu akan mereka itu? Beri daging kurban. Beri daging kerbau atau sedekah, ikutlah beri hadiah ke ikut. Kalau sedekah ni kepada orang fakir, kalau hadiah ni kepada orang yang kaya. Hadiah ni kepada orang yang kaya. Ya, daging kerbau ni ya wajib mengikut mazhab Syafi'i ni, wajib, wajib kena sedekah. Wajib kena sedekah. Kita bahas itu sedekah ni ni kena beri kepada orang fakir, orang miskin. Walaupun sikit kena sedekah juga. Orang fakir miskin, hak yang Muslim, hak yang Islam. Kafir ni tak boleh kafir. Kafir. Kalau anak orang kafir, cuba dia kira kata anak orang kafir ni selama mana dia tak balik, tak sapa. Selama mana dia tak ada sapa balik lagi. Kalau yang mencak dua kali masyhadah tak jadi. Ambil anak orang kafir, perak. Itu setengah. Nak pergi nak jamu daging kerbau, boleh ke tak? Jawabnya tak boleh. Kerana budak tu dihukum kata kafir lagi. Sebelum daripada dia sapa balik dan mengucap dua kalimah syahadah. Lepas tu, jadi masalah beri daging kerbau kepada orang kafir ni dalam mazhab Syafi'i ni tak boleh. Kalau tengok dalam mazhab lain pun, di dalam mazhab Maliki, ya beri kepada kafir zimmi, itu boleh lah. Biasanya kafir, kafir di tempat kita ni, ya tak ada dalam kita. Ya ada dalam kita sebuah mazhab Maliki. Dia kata boleh beri kepada kafir zimmi ni. Bah kafir zimmi lah ni mana ada lah. Mana ada lah. Ya masuk Islam lah. Apa? Ngucar waktu ni masih ada. Tak maya tak apa dah. Dia kata ya ada yang ngucar dua kali masyadah. Dia jadi lah Islam. Bah tak ada semaya lagi. Tak ada semaya pun. Kira kata Islam dah. Islam dah. Jadi ada. Kalau tengok ada dalam kitab majmuk ni, kalau datang nah daripada Imam Syafi'i, dia kata di atas tidak boleh memberi makan akan orang kafir zimmi. Tetapi datang dalam kitab majmuk Nawawi ni, dia kata bahawa harus jamu kafir, tapi kafir zimmi. Daripada kurban yang sunnah. Kerbau hak wajib tak boleh. Kita tengok muktada mazhab. Muktada al-mazhabi ni bahawa harus jamu kafir zimmi. Daripada kurban. Kafir zimmi ni boleh jamu kerbau sunnah. Kalau kerbau wajib tak boleh mula dah. Biasanya niat, nazar, ganakah. Tak boleh.